Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasuli Alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah Nama kita kita ni Simarul Jannah Buah-buahan syurga Mudah-mudahan dengan kita belajar Kita beramal Quran, beramal dengan sunnah Nabi SAW Kita dapat layak ke syurga Amin Ya Rabbal Alamin Kemudian Sambungan kita Muka surat 52 52 baris yang ketujuh dari bawah Tajuk yang kita akan bincang di sini ialah InsyaAllah adab berjalan Tidur Makan Masuk tandas Bersin dan lain-lain InsyaAllah setakat mana masa yang ada Qalil musannifu rahimahullah wa alaika alla tanqul qadamaika illa ila khairin aw fi dan kata engkau bahawa tiada engkau pindah akan dua tapak kaki engkau mana tidak berjalan tidak bergerak tidak melangkah melainkan kepada kebaikan kepada kebajikan tulis itu pergi masjid pergi belajar pergi menuntut ilmu pergi mendamaikan orang kelahi contohnya pergi uh, ceramah kuliah itu di antara kebaikan atau sesuatu hajat nak pergi berniaga Kerja, cari makan menyangkul ke pasar itu semua tu keperluan yang kita gitu boleh tu tapi kita ada berjalan ada berjalan dan apabila engkau berjalan maka janganlah engkau gopuh ha. jangan gopuh jalan tenang-tenang slow-slow berjalan ni gak, orang panggil orang kelata kata belorak semua berjalan tu gue ni macam nak berlari ha. jangan gopuh ha. dan jangan engkau berlenggang-lenggang pula <coughs> berlenggang pun tak boleh juga Ay. gopuh belorak pun tak boleh berlenggang pun tak boleh jalan macam kita jalan biasa Jalan belengkan jangan Dan jangan engkau sombong padanya Jalan megah dia panggil oh, Jalan orang panggil Jalan jala tijak, tijak bumi tak kapak Angkat bau jalan Itu sombong Takabur Tak kabur. Maka gugur dengan demikian itu pada Daripada Ainullah Maknanya kalau kita berjalan dengan sombong Berjalan dengan tak ikut tertib Allah SWT tak tengok pada kita maknanya tidak beri pahala kepada kita tidak beri rahmat pada kita wal'iyazubillah dan jangan engkau benci bahawa berjalan di hadapan engkau jangan membenci benci ha? wala takra'an yamshi amamak mu jangan tengok orang jalan depan kita kata Allah oh, dia ni tak hormat aku ni jalan-jalan dah kita slow biar dia pergi dulu dan jangan engkau kasih bahawa Jangan engkau kasih bahawa an yuta aqibaka bahawa di dipanjat akan tumi engkau lah maknanya orang ikut belakang kita tu maksud dia yamsi khalfaka mana orang duduk menapak belakang kita belakang dan berjalan di belakang kau pasal kita jadi orang besar orang orang lain kena ikut kita itu sombong nama dia jadi kita berjalan kalau orang nak pergi depan pergi maka bahawasanya yang demikian itu daripada kelakuan orang yang takabur na'uz billah orang yang takabur dia tak mau ada belakang dia orang duduk depan dia semua jadi bodyguard dia belakang ah awak semua bodyguard saya belakang, belakang. dan jangan wala tukthirul hmm. dan jangan engkau banyak berpaling pada berjalan engkau berjalan mana kalau kita berjalan tak usah lelah, lelah tengok depan tengok lorong kita sudah kecuali ada keperluan nak tahu simpang masuk kiri kan ya, kena tengok ni ada setengah orang bawa kereta rilek dia keluar dia keluar simpang kita pakai tak tengok nyok kia kalau mari kereta laju jawab dia almarhum lah dia nah ya, kena tengok tapi waktu jalan tu suruh tengok kiri kanan lebih-lebih kalau kita berjalan di lorong celah-celah rumah orang tu deh lebih-lebih lagi kalau berjalan di, di celah rumah orang jangan duk tengok dalam rumah orang jalan straight Mungkin ada anak dia ke isteri dia duduk jemur ke air situ. Awak duduk tengok dia pula. Tak baik. Dan jangan engkau berhenti pada jalan engkau. Kerana semata-mata fudul. Maknanya kita berhenti tak ada kerja. Berhenti duduk relax. Ha, ah, jangan. Yang ini tidak ada hajat. Mana kita berhenti tak ada sebab. Pakai berhenti. Orang panggil penak pun tidak. Letih tidak. Tapi Berhenti. Jalan Pergi ke destinasi awak nak pergi Maka di sini saya nak celah sikit Kata Abu Anas Tulis itu Seperti orang yang bawa kereta Terlalu perlahan pada waktu petang Dia tak ada kerja Orang panggil buat jalan anak-anak atas kereta Letak anak atas kereta Jalan 30, 40 kilometer sejam Sambil-sambil cari goreng pisang Orang belakang awak ni berjujuk kereta nak pergi jauh nak balik rumah nak pergi musafir. Lah, kalau tak ada kerja tak usah keluar. Ha, dia kata nak nak berjalan, nak berjalan jalan ikut SOP. Tempat 60 60 80 80. Ha, kalau kita kata nak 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 main-main gitu, ah ha, pergi di taman bunga, pergi di taman tempat rekreasi, berjalanlah ha, selo-selo tak apa. Situ memang orang, orang tak ada kerja Di situ. Betul tak? Tapi kalau di jalan raya, public apa ni, jalan umum, jalan ikut SOP. Ramai orang lagi ni. Lebih-lebih lagi sambil-sambil jalan anak ayah sambil-sambil tengok WhatsApp dekat kereta melilau gil jalan. Ini perbuatan yang tidak baik, mengganggu orang dan menyusahkan orang yang berhajat untuk cepat, mungkin dia nak balik solat, dia nak pergi kuliah, dia nak balik rumah dia, dia penat, macam-macam, masyakah setiap orang tu ada masyakah yang tersendiri. Dan adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila berjalan dia menghendaki ia akan kuat berjalan seolah-olah turun ia dari tempat yang rendah yang tempat yang tinggi sundar itu makna tinggi ya dia kata ka'annahu yanhaq min sababin maknanya ada tempat tinggi nabi kita laju berjalan dia bukan berlari tapi dia jalan agak cepat sikit ha. dan apabila diseru akan dia daripada belakangnya tiada berpaling ia mana kalau orang panggil nabi kita dia tak paling gitu kalau berpaling, terbalik kita. Tengah berjalan. Berhenti, tengok. Tak apa. Tulis itu. Berhenti, baru kita tengok. Ini semua langkah-langkah keselamatan. Orang yang panggil kita pusing. Kalau duduk atas motor sikap, aku ke atas kereta, tengah pusing, apa agak? Langgar orang depan ke apa benda. Jadi kita kena ada adab Nabi kita dia tak berpaling kalau orang panggil, tapi dia berhenti. Contohnya seperti peristiwa Abu Bakar dengan Nabi dalam hijrah ketika dipanggil oleh Surakah. Surakah bila dia kejar Nabi tak dapat dia kata ya Muhammad halumma. Muhammad tunggu. Nabi tak paling. Abu Bakar dia ya, duduk paling tengok Rasulullah eh, Allah musuh tu. Nabi kata berhentilah dia dia panggil. Nabi berani. Rasulullah sangat sangat berani. Ingat tak kita dah baca sifat Nabi dalam kitab kita baru ni. Apa nama kitab kita ni? As-Sirah An-Nabawiyah, Tahzibus Sirah. Nah, ingat pelajar-pelajar kena hafal kitab ni kalau boleh hafal kita ni alim awak dalam bab sirah insyaallah oh dia kata besar kita ni fakta semua dia cakap nama tempat nama nama dongki pun ada siapa dia ingat nama dongki nabi ha tengok nama dongki ada nama keluarga dia semua ada menarik kita ni jangan duk main-main dan dan uh, atas engkau ha tengok ni Atas engkau maknanya ada apa baru pula dah Tulis uh, Adab ketika duduk Kena tak tulis di tepi kitab Adab duduk Tadi ada adab jalan Kalau kita berjalan jangan melilau tengok Jalan fokus Jangan duduk laju sangat Jangan gopoh Jalan tenang-tenang Dan jangan terlalu perlahan sampai mengganggu orang lain Tidak Ini adab duduk pula Iza <tik> jalasta bit tahaffuzi ala Haa dan ke atasmu maknanya mesti awak kena jaga apabila engkau duduk dengan memeliharakan di atas aurat engkau jaga aurat lebih-lebih lagi kita yang pakai kain saru ni nah ha, ha, nak duduk tu letak molek kain tu jangan cabut kain ke terselok kain itu aurat nama dia dan duduk olehmu padahal engkau berhadap kiblat eloknya kalau kita nak duduk Cukup lebih baik kalau kita nak berzikir, kita nak baca Quran, kita nak apa ni, mengaji, eloknya kita menghadap ke arah kiblat. Ha. Atas kelakuan khusyuk. Khusyuk mana tidak kata duduk duduk diam. Waqar, tulis wakar tu mana tenang. Tenang. Dan jangan engkau banyak bergerak-gerak. Orang pak duduk tu kat macam kata orang yang macam ulak mau kenal buah cempedak kena buah cempedak pernah tengok ulat dia lagu mana dia gerak totah totah dah ha, itu ulat cempedak mu ni lagi ni ulat cempedak eh. duduk dia dia waktu belajar ni duduk melompat duduk main lelah-lelah -lah tu dia panggil ulat cempedak ni ha, mana mana-mana gagal kita panggil ulat cempedak dia dah ha, boleh awak eh toleh main kau ke jangan duduk perlilah tak baik itu bukan adab adab nabi aja jangan perli orang Bangai banyak bergerak. Nah, ha dan berdiri uh, dan, ja, dan, jangan berdiri mana kalau kita duduk dalam majlis jangan duduk lelah lagi lelah mari semoga kejap bang duduk betul kain ke sekejap kita tengok pun lebih-lebih kalau kita dalam majlis orang ramai jangan duduk nakal setengah hari ni kalau dia pergi rumah orang tulis itu dia pergi suka siasat tahu siasat dia pergi tengok dalam mari orang ni oh comel eh. Allahu Akbar ada jenis anak ni budak ni pasal jenis dia panggil apa ni hak jenis hak jenis tak dengan kata lopak kuat ke hyper apa nama budak apa dah hyper part ada bu, ni budak-budak kita ni, jenis hyper ada eh ada oh hak ni kak dia pergi rumah dia tak duduk atas kerusi atas meja dia naik alah, alah. ah kalau bunyi kawan dia nak mari telefon aku nak pergi ziarah rumah, rumah ni tuan rumah ha kumpul semua main main dia agak takut pasal budak yang lopak jangan main jangan ajar anak-anak kita lebih pada tu dia ada satu budak ni dia jenis aktif over -aktif dia panggil eh, ha. eh kita orang tua ni pun dia mari dekat gosok ah comel dia tepi cik ah. pati dia gosok rambut banyak ubat orang tua ni hala kata pasal budak ni nah ha. jadi kita sebagai ayah ibu pegailah anak jangan lah kalau kita tahu anak kita ni memang tak nak kata tak sorogilah rumah orang tidak baik menyusahkan tua rumah. Ha. Allahu akbar. Setengah tua rumah pula mulut celupa. Eh, hey, aku nak pergi ziarah ni. Nak mari apa orang? Bawa semua anak-anak. Dia pun baca doa. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Baca doa apa? Bimbang -bim -bim, tak mari tu nak kap doa. Ha, tak boleh lagi tu jangan. Ha, kena ingat dia. Allahu akbar. Hmm. Tulis lagi. Hmm. Ni ada dalam majlis lagi. Beberapa peraturan dalam majlis dan jauhkan olehmu akan diri kamu akan banyak bergerak dia panggil gerak lutut ah ha, ni bahasa jin hidup gedik ada tak orang okay, duduk dalam majlis kaki dia gerak macam nak nyanyi tak ada duduk dia dia jangan duduk main orang okay, panggil gedik ke lah, kita bergedik bergedik bahasa kelantan bahasa luar sikit kita duduk dia dia kaki duduk gerak apa panggil okay? enggak apa dia ya. gediklah sini Tulis kot kelata bergedik kata. Ah, nah, nah. Nah, bahaya ni. Dan tamtit tamtit ni apa tahu? Duk geliak. Duk ala rumah orang. Ah. Mak cari mak bawa bangun tidur. Eh. Kucing ni. Allah. Berhih lah dia geliak ni. Kamu tak payah kucing rumah. Tak. Dia geliak. Belakang dia naik. Yuh. Itu. Oh, jadi aku. Lepas ni aku amak ah, pego kucing. Jadi kita kenam nak kucing. Saya mula tak ada kucing macam itu. Lalu ni mak pego. Jadi dok dok perhati kucing kita tengok. Oh ni macam macam. Jadi tamtui tu leh. Tamtui tu kau arak tu uh, dia panggil gelia. Nah, kalau kata kalau arak kan, kata uh, tam dengan ta, tamtui Dan ah tajasuk tajasuk ni sedawo. Hey. Duk dalam majlis agama. Kan, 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 oh, kan, uh, Allah wa anu tu tu kena pulak dia baru makan buah ya? durian makan peta orang habis majlis ikon eh membayangkan lah lagu mana jadi dan kita sedawa mana kalau kita nak sedawa juga kita tahan mulut tahan mulut ataupun keluar di sedawa luar tu dan hidup main dalam majlis orang ni dan menguak Allahu Akbar menguak pula dah dia panggil Tasab Tasab up menguat di hadapan muka orang jangan mana kalau kita mengatuk sama mana kalau kita ada kain kita tutup muka masuk nguat tutup mulut kalau tak ada kain tutup dengan tangan dan ngeru ah oh, macam boya lapar gitu mau tahu boya lapar mana tengah ngur. semua ni belajar belajar dengan kucing lah kucing kuat nguat ngar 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 mulut tak main hmm dan yang menguat Maka apabila engkau hendak menguap Maka hantar kau lima tangan kamu yang kiri Atas mulut engkau ha, Jadi kalau kita nak menguap Dia kata Da' yadakal yusra ala fi Mana kalau kita nak menguap ah, Ambil tangan kiri tutup Tutup mulut Jangan kau menguap Dia menguap dalam mulut tak apa Baru ni masa kawit Masa kawit kita pakai mask kan Pakai topeng Betul tak? Jadi kalau kita nguak tika pakai topi, kena tutup tak tutup mulut? Ha, jawab. Tutup ke tak? Siapa boleh kata tutup akak tangan. Kita nak tengok mana ramah. Tutup ke buka? Ha, jawab dia kena tutup juga. Sebab topi tu nipi ha. Kalau mau nguak, bunyi. Betul tak? Dia bunyi macam malapa gitu. Kita kena tutup. Tutup atas topi, atas mask kita tu. Tulis itu. Walaupun di atas uh, pelituk muka, kena tutup juga. Nah. Hmm. Dan jauhkan oleh kamu, boleh. Adak lagi. Menjaga adak lagi. Dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu uh, banyak tertawa. Ah suka. Ha ha. Dia panggil dahik. Tertawa ketawa berdekah-dekah kalau kita nak suka ada setengah orang kada suka ha ha suka macam ke macam orang tak khabar ada tak? ada jangan suka tertawa <tuk> fa innahu eh bahaya ni fa innahu yumitul qalb kerana ketawa tulis itu tertawa berdekah-dekah tambah sikit kalau tidak tak cukup sebab dahik ni ketawa kuat suka kuat ha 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 maka bahawasanya perbuatan itu mematikan hati hati kita jadi kerah sebab suka kuat <guluh> jangan suka awal kuat payah mengapa tu yang mengapa jermih tak ingat ni mu dia buah apa ni tak weh, derah molek lebih pada duk pasal ikan tu tak ada, jadi menyebabkan hati kita keras kita belajar payah masuk mengapa tak ingat dan jika engkau kuasa mana kalau kamu mampu menahan ketawa maka jadikan ketawa kamu itu sekadar senyum sekadar kita senyum suka sengih gitu ya ha boleh tabassum mana tabassum kita suka tak bunyi suara kerana nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata kalau dia suka tak bunyi suara tapi paling kuat dia suka nampak gigi taring dia Ha, dia suka sengih kita apa gigi taring dia. Allahuakbar. akbar. Sahabat-sahabat ni kalau tengok tengok gigi Nabi comel putih adhakallahu sinnak. Kita pun kalau tengok saya kita sengih suka kebetulan gigi dia putih molek, tidak dok karat macam mu tak gosok gigi tu. <laughs> Anda, tak izi, ayo, eh? Ada tak izin Ada? Ha. Kita kena gosok gigi comel. Uh, kita kata apa? Adhakallahu sinnak. jadi Allah Taala cerahkan gigimu tu di akhirat esok biar comel. Dan jangan engkau bangkit daripada majlis Jangan bangun daripada mana-mana majlis Sehingga engkau baca Tulis Tasbih kafarah Ataupun kita panggil Kafaratul majlis Apa dia apa? Kata belakang Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik Alhamdulillah, semua doa-doa yang kita belajar malam ni Ada dalam kitab kita perisai muslim Perisai muslim sudah ada? Sudah hafal? Ha, bunyi tanya hafal tu, senyap Eh, bila awak nak hafal? Kau-kau, insyaAllah Kenapa? Dia, doa ni ingat kalau kita baca sentiasa Baca sok mo sentiasa baca, insyaAllah ingat Kalau tidak, pak tua tak ingat Tanya orang tua-tua nak tahu dia ingat ke tak? <laughs> Baiklah. Maka sungguhnya telah datang pada hadis bahawa mereka yang membaca doa kafaratul majlis itu diampunkan baginya akan barang yang ada ia pada majlisnya itu mana kalau ada benda lagu, benda-benda hak -benda orang panggil yang lara-lara di dalam majlis itu diampunkan. Tapi kalau mengumpat orang dosa besar, no. Oh kalau tidak sedap ah, ha? mai kita ngopak patu subhanakallah. Oh tak jadi. Kalau mengumpat itu dosa so besar, tidak padan dengan tasbih kafarah. Tasbih kafarah ni iaitu itulah mana-mana yang kita laru, suka-suka tadi, derah sikit suka, mana Allah Taala ampunkan insya-Allah hati kita tak jadi keras. Hmm. Tamat. Tulis itu adab tidur. Tulis tepi kita tu. Pani cari tak jumpa tajuk adab tidur wa iza aratta naum dan apabila engkau hendak tidur dalam dalam kitab kita perisa muslim ni sudah ada SOP dia kita kena kebah dulu tempat duduk tu kan takut ada haiwan hayam berbisa tumpang tidur tak ada tengah hari kita kebah dulu bersihkan buang debu-debu buang pasir kalau ada kemudian kita baca doa baca ayat kursi baca tiga kul kemudian kita baca doa ni maka baringkan olehmu atas lambung engkau yang kanan lambung tu awal tulis rusuk rusuk kanan ni kanan ni kita tidur gini dan padahal engkau hadap kiblat muka kita ngadap kiblat macam banyak dari kubur hal keadaan engkau bertaubat daripada segala dosa mana belum tidur tu kita taubat ya rabbi mana-mana kesalahan dosa yang aku buat hari ni Ampunkanlah Lagi azam Haa tulis Berazam Bercita-cita Bertekad untuk bangun Tahajud pada malam tu Jangan kata eh Tidur lama malam ni malah bangun eh Tak boleh pahala Tapi kalau kita SOP tadi Dengan kita baca doa Dengan kita baca ayat kursi Dengan kita baca tidur Berwuduk kita niat aku ya Allah ya Tuhanku kita ambil jail kita koci lima setengah nah sempat lagi solat tahajud insyaallah kita boleh pahala kalau tak tersedar boleh pahala kalau sedar dua kali pahala ha tulis itu kemudian barulah engkau baca doa ini kita baca doa ini baca apa bismikallahumma rabbi wada'tu jambi wa bismika Arfa'uhu faghfir, faghfir li zambi Allahumma, Allahumma tini, azabaka, tini azabaka Yawma tajma'u ibadaka Tiga kali Baca ke tiga kali? <San> <San> ha? Mu'ikub apa? Haa Maknanya doa ni kena berulang tulis Letak dalam kurung yang empat segi tu Tiga kali jangan baca. Itu makna arahan dia kita baca doa tadi tiga kali. Dan astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih juga tiga kali. Nah, doa ni boleh baca dua. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwa al Hayy ataupun al hayya al qayyum dua-dua tu betul belaka. Kalau dengar orang baca hak ni jangan marah Dengar ayat ni pun jangan marah. setengah tok lebah ni dia marah kalau kita baca al hayya. Salah dia kata. Eh, ustaz. Ulama lurah kata boleh, kita kata tak boleh pula. Ini masalah kita. Hmm. Dan baca olehmu subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali dan Allahu akbar 34 kali. Baca kata baca. Baca. Alhamdulillah. Kalau tak baca kena baca. Tiga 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 empat. Ha, tulis itu Dan bagi tidur walin naumi azkar Tua asyik kata zikir zikir untuk tidur ni banyak lagi. Aku buat contoh ya sini. Aku buat contoh sini. Di antara zikir tidur yang kita kena ambil di mana? Perisai, Muslim Alhamdulillah Perisai Muslim ni banyak berkat dia insyaAllah Sebab itulah kita suruh pelajar-pelajar hafal buku ni Kalau mau ni InsyaAllah kita tidak akan menyesal dunia Tidak akan menyesal di akhirat Tapi kalau tak baca ni banyak kita menyesal di akhirat Se Allah ruginya banyak pahala Abu Anah Kepi pagi petang siang malam Suruh baca kita tak baca Nah, kita gede cari buku hok pelik-pelik ni, orang gede jual pasal malam tu. Nah. Ha, maknanya ha, tu lah dia suka bila-bila buat bomo dia panggil. Sudah sama muslim tak boleh jadi tak bomoh. Baik. Maka jangan engkau lupa daripadanya. Tuan Syekh kata banyak lagi zikir-zikir yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum tidur, jangan lupa baca. Tulis tepi kita rujukannya kita perisai muslim. tulislah lah awal, lama tua-tua esok tak ingat kitab ke apa ngaji pondok dulu. Allah, kita ustaz ngajar. tak tahu nafsu apa. Dan jangan engkau tidur Melainkan atas taharah mana kita mesti Sebelum tidur Kena ambil wuduk dulu Sudah siap nak tidur Kita akan ditandahkan Ambil uh, buang air Betul Ambil wuduk Nak tidur Belum lain lagi terkentut Tak apa dah Sebab kita nak tidur tadi Kita sudah ber Bertaharah Oh kalau tidak Kau main bola ke tandas kita sudah ambil betul-betul malam itu perut. Sudah ambil wuduk air. Masuk ke kais limut bangun pun ha, tak dalam Islam ni ada SOP yang mudah senang jadi kalau kita ada wuduk kali yang pertama batal tu ok ni timbul orang tua-tua tanya soalan ni orang tua banyak tanya dia kata ustaz kalau kita ambil wuduk lepas tu mari duduk sebelah isteri mak orang yang ikut mazhab syafi'i tentu bini batal wuduk batal batal wuduk walaupun tiga mazhab tak batal tapi mazhab syafi'i batal kita kata ini wuduk untuk tidur bukan wuduk untuk solat. Mana kalau terbatas sentuh isteri ke apa, dia kira na ma'al taharah. Tidur di atas taharah. Ringan. Wuduk untuk tidur ringan. Wuduk sama. Basuh muka, tangan, kaki, semua kepala sapu, ambil apa di komo-komo. Tapi pembatalan dia tu lebih longgar, dia tidak batal. Sebab apa? Sebab kita untuk tidur. Tulis itu soalan daripada wanita kalau wanita haid ambil wuduk atau tidak? No. Tulis. Nanti mu tanya tak boleh jawab. Wanita dalam haid dengan nifas tidak disunatkan berwuduk untuk tidur. Nak mayat tak mayat dah dia. Dia uzur, uzur syar'i. Nak tidur pun tak ada wuduk. Ha, jadi kita lah kena tolong lah. Suamilah lah kena tolong ambil wuduk. Duduk kat dia. Ataupun... lain-lain uh, lagi baiklah dan hendalah mengambil akan dikau oleh tidur Padahal engkau atas zikrullah Allahu Akbar Kalau kita nak tidur Kita akhiri bacaan kita dengan zikir Di antara zikirnya Allahumma aslam tu nafsi ilaik Wa fawwad amri ilaik Wa alja' zahri ilaik La malja wa la illa ilaik Apa ingat ni? Ingat zikir tu Aman tu bi kitabika lazi anzalta Wa bi nabiyika lazi arsalta kalau kita lena dengan bacaan ini kalau kita mati malam tu insyaallah kita mati dalam fitrah mati di atas syahadah mati yang baik insyaallah kita ke syurga kalau tak mati esok baca pula dan jangan ha dengar ni wala tanam illa ala taharah ha Ah, ini masalah sikit ni. Wala tata'awadin nauma ala al furushul wati'ah. Eh tak ada apa lah tuan syekh wei. Kena marah dia kita malam ni. Dan jangan menjadi adat engkau tidur di atas hamparan yang lancing. Ah uh, hamparan yang lembut yang tebal-tebal king size queen size besar ni lembek tidur oh ni kak alah payah nak bangun tidur lah nah, jadi tuan saya kata jangan duduk tidur atas tilam yang terlalu lembut Maka menyeru akan dia oleh lima itu kepada banyak tidur. Saya nak bangun. Eh. Dan meninggal berdiri pada malam. Maka besar kerusingan engkau. Dan kerugian engkau. Apabila engkau lihat akan barang yang mensediakan oleh Allah Ta'ala. Bagi orang yang berdiri pada waktu malam. Nyesal kita esok di akhirat. Kita kita tidur sedap kawan-kawan kita bangun tahajud di akhirat esok kita tengok Masya Allah sahabat aku Tingginya darjat dia Kita duduk debet bawah Sebab malah bangun tahajud Tuan Syekh kata punca bang malah bangun tahajud ni Sebab tidur atas tilam lembut Ya ke tak ya? Ha, ya aku rasa tak je Bukan, bukan syarat Tilih aku suka bangun Amu tidur Subuh kena gerak juga Jam tu dia Sa'atul Munabbihat Jam loceng manusia ni Yang paling kuat sekali Nama apa je nama dia Jam loceng yang paling kuat sekali Boleh kejut orang yang bangun tahajud Apa nama dia Seiko Casio Apa dia Handphone Nia ah, Bijak lah ngapuh aku ajar budak, -budak ni. Niyatun sadiqatun. Bila kita niat betul-betul nak bangun tahajud, insya-Allah Allah Taala akan sedarkan kita pada waktu yang tertentu. Sebab tu dia kata jam yang paling kuat iaitu lah kesedaran, ke keikhlasan dan kekuatan azam dalam diri kita, kita nak bangun, insya-Allah boleh bangun. Kalau kita main harap kau jam ni, hmm, lima jam dia tutup lah kopi. Bunyi kreng kau ni pula kasar selo-selo, tak apa. mampu pula. Tak sedar. Hak sedarnya kekuatan jiwa itu yang paling sedar. Ha. Kata, tulis kata-kata hikmat. Tulis apa? Kata Syekh berkata tak ada lagi tak ada. aku suruh tulis. Berkata Syekh Ibn Ijlan berkata Syekh Ibn Ijlan rahimahullahu taala quwwatul mu'min fi qalbihi. Boleh tulis. Quwwatul mu'min Belajar imla ni. Quwwatul mukmin fi qalbihi, kekuatan orang mukmin duduk di hati dia. Kekuatan orang duduk di mana? Duduk di hati. jadi kalau hati tu kuat, ikhlas niat kita pada Allah SWT nak bangun, insya-Allah Allah Taala akan bangunkan kita. Tapi kalau kita body kuat, akak besi pagi petang siang malam boleh angkat, tapi hati lemah, 50 nak gatih basikal 50 km boleh pergi, Orang okay, katih basikal ni boleh pergi jauh mana? Ada ke ayah awak ke abah awak, awak katih basikal ada? Ada. Berapa kilo dia pergi? 50 kilo. Tapi rumah dia 50 langkah ke masjid. Dia tak tak sampai. Orang okay, orang okay, kuat ke orang okay, lemah? Wow. Ha. Marah pula. Geng katih basikal dia tak ada contoh lah ayah eh, kau anak ni. Tak ada contoh, contoh kau basikal. Eh tak salah katih basikal, salah ni, tak pergi masjid. Ha, itu yang salah. Allahu Akbar. Mari kita sambung. Carakan pastikan jangan marah orang. Tulis. Dan diriwayat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yuhsyaru fi saidin wahidin. Fayunadi munadin, 'Aina alladheena kanat tatajafa junum 'ala al-mawdaji?' Fayaqumu nawahum qalilun. Fayanquluna al-jannata bighairi hisab." Allahu Akbar. Eh takutnya kita weh. takut takut eh tak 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 takut, tak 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 Mahsyar tak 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 menyeru tak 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 awal mana siapa dia yang bangun awal bangun tahajud bangun maka bangkit mereka itu padahal sedikit je bilangan mereka <Sess> ya rabbal alamin Allahumma ja'alna minhum ya rab ya jadikan kami golongannya sedikit golongannya bangun tahajud pada malam hari amin ya rabbal alamin enggak rugi tak kita ni rugi tengok sikit bangun Allahu akbar Eh, hey, kita ni masuk golongan sikit kau golongan banyak Hah? Koyak molek awak. Golongan sikit golongan banyak ni. Banyak. Alhamdulillah. mudah mudahannya begitulah kita harap supaya kita ni dalam kumpulan orang yang yang sedikit tapi banyak. Ha. Baik. Itu hadis tulis. Hadirawahul rawahul Baihaqi fi syu'abil iman bisanadin dhaif. Sanad dia lemah. Tapi lemah pun adalah juga sanak dia maka masuk mereka itu ke dalam syurga sedikit ya bilangan tapi dia masuk dalam syurga dengan tiada hisab wallahu alam tapi hadis ni lemah daif qala al imam al ghazali rahimahullahu taala Tulis wa qala al imam al ghazali rahimahullahu taala I'lam anna al-laila wa an-nahar arba'un wa ishruna sa'ah. Ghazali kata, ketahui olehmu bahawasanya sehari semalam itu ada 24 jam. Sehari semalam ada berapa jam? 24 jam. Tulis, 140 minit. 1000 1000 1440 minit 24 jam sama dengan 1,440 minit maka tiadalah tidur engkau padanya lebih banyak daripada 8 jam jangan mu tidur lebih daripada 8 jam ha, kalau tidur 8 jam banyaklah umur kita je. maka memadai akan dikau jika engkau hidup 60 tahun bahawa engkau sia-siakan 20 tahun daripada umur mana satu per tiga umur tidur saja rugi iaitu sulus Tulis awal. Sulus mana satu per tiga. Satu per tiga. Suluh mana apa? Ah, ha? suluh satu per tiga. Dan mana teruzur. waman ta'azar Kita uzur. Uzur pada setengah tempat. Himpun-himpun. Menghimpun antara apa ni, mengkanankan dan menghadap kebelah. Maka tidur limu atas kanan engkau. Dia kata apa ni? fa in ta'azzara fa 'alaka fi ba'd mawadi' dengar ni aku rasa ayat ni kalau kita sebut pelajar tak apa nak faham tulis semula ada ketikanya lokasi tak boleh nak tak boleh nak tak boleh kita nak hadap kiblat dengan tidur balik kanan berlaku tak laku eh kate kepala dia katnu kaki kat ni macam nak hadap kiblat ada. Kalau kalau nak ada ke dengan tidur alik bau kanan alik kanan kita kena kate kita sebelah sana. Barulah kita musing ada Ni kate pusing kau ni. Tidak ngada kiblat. Lokasi dia. Dia punya keadaan. Macam mana kita nak buat? maka tuan syekh kata kalau tak boleh nak jamak di antara tidur dengan atas lambung kanan dan mengadap kiblat. Jadi kita nak ambil yang mana? maka bersungguh-sungguh lima bahawa tiada mem, men, tiada membelakangi kiblat dan ber, ber, maka tidur lima atas akan lambung kanan jadi kita cuba duduk alik kanan tidur alik kanan tidur alik kanan dan bersungguh-sungguh lima agar tidak membelakangi kiblat kalau bolehlah kalau boleh hok comelnya tidur ngadap kiblat atas rusuk kanan hok ni tak boleh Maka kita ambil kanan Tapi kalau boleh jangan membelakangi ke belakang Maknanya nyenggir gini kau Tengik kau ni Itu maksud dia Wa in qasatta Ha tengok ni Dan kalau bila engkau berbaring Untuk rehat Tulis ayat ni Untuk kesenangan guna pulak tak faham ni kalau kita berbaring sekadar nak berehat nak berehat je. Ha? Bukan nak tidur. Orang panggil berehat, istilqa, maknanya relax. Betul agak kata orang. Ha, bahasa Kelantan kata berbaring untuk betul agak. Maknanya bukan nak tidur. Maka tiada mengapa bahawa engkau berbaring atas lambung kiri, boleh kita doa alik kiri. Boleh. Doa alik kiri. Um, ataupun duduk melentang boleh tapi tulis nabi kita larang tidur meniarap larangan tidur meniarap tidur menerak tak boleh tidur atas perut dia panggil kita boleh tidur atas belakang tak apa tapi jangan tidur atas perut wapi wa fi naum waqt al-qailulah tulis tidur qailulah dan pada tidur waktu qailulah itu anak qailulah ni waktu yang paling elok sebelum zuhur sebelum zuhur dalam 15 minit 20 minit kita tidur itu yang paling paling bagus kalau tak tak sempat kita ada kelas ada pejabat tidur lepas zuhur tidur qailulah itu pertolongan ataqiyamul lail Qiyamulail membantu kita untuk qiyamulail kita tidur sekejap tengah hari waktu qailulah maka ataq engkau dengan dia maknanya lakukanlah qailulah kita kena buat qailulah tidur sekejap orang budak kata Nik. nak nak tidur petang tengah hari belum zuhur tak dapat sebab kita ada kelas tidur lepas zohor ya lepas zohor rehat sekejap tak selama Qailulah ni tak lama dalam 10 15 minit cukup. Kalau tidur 2 jam tu bukan qailulah nama dia kathirun Ha, tidak kasih tu banyak. Naum kathirun Tak ada lain sunah lagi. Sunah dia qailulah. Dia main qailah tidur sekejap. Dan takut olehmu maknanya amaran peringatan Jangan engkau tidur kemudian daripada sembah yang subuh lepas salat subuh jangan tidur dengar apa ya? dengar fa innahu yamna'ur rizqa maka bawasnya menegah ia akan rezeki siapa dia tidur lepas subuh pagi rezeki dia payah sebab apa rezeki payah <laughs> waktu orang kerja mu tidur nak boleh rezeki apa nah, jadi elok pagi ni waktu sebab itulah ada lari wayat lagi kata Al-barakatu fil bukur Tulis Al-barakatu fil bukur Waktu yang berkat Waktu pagi Karena itulah para ulama salih mengatakan Bahawa Waktu kita nak murajaah Quran Pagi Lepas subuh kita murajaah Itu itu waktu cantik Dia kan otak dia fresh lagi Ini dah otak tak fresh Lepas tidur mengatuk ya. Enggak apa dia kerja Mula jadi awak tidur lewat waktu malam tadi Tidak tidur lambat Duk buah, duk gurau Tengok TV kalau tempat ada TV ha, Duk buah kedai kopi kalau orang tua Tak ada kerja Maka menyebabkan kita ngantuk pagi Maka Nabi kita sunat dia suruh tidur awal Lepas subuh, lepas malam Apa, apa ni Ahli kesihatan pun kata itu e, juga Elok kita kena tidur sebelum pukul 12 malam ha, Itu comel Tapi kalau kita sibuk dengan kerja Tak Nuak macam mana Kalau tak ada kerja tidur atau dengar ni Jangan kamu tidur selepas daripada asar. Jangan tidur lepas asar. Ha, apa jadi? Fa innahu yurisul junun. Wei. Tidur lepas asar boleh mempusakai gila. Ha, wei. Well. Ada hak tidur lepas asar? Jangan buat tabiat ah lah. Kalau hari ni kita terlalu letih, penat sangat kerja banyak, tidur sekejap nak rehat bolehlah. Tapi kalau jadi adat budaya, lepas asar tidur, lepas asar tidur, orang ni lama-lama dia jadi gila. Gila ni banyak jenis. Tulis itu. Al junun funun. Orang ada kata gila tu banyak macam. Hak ni bukan gila tambak ni, gila gila suka tidur Sebab jadi tabiat dia dah. Ha. Tak ada hadis tidur lepas asar gila. Tapi dia panggil gila tidur sebab jadi tabiat dia. Jangan tidur lepas asar fa innahu yurisul junun boleh jadi gila au qabla salatul isya jangan tidur sebelum solat isya fa innahu yurisul arq maka dia mempersaki penyakit sukar tidur jadi payah tidur malam sebab tidur dah lepas maghrib tadi kita tunggu lepas maghrib jangan tidur kalau mengatuk sahaja mana pun baca Quran murajaah dengar orang kuliah <coughs> kemudian lepas isya tidur kita bangun awal bangun tahajud bangun sahur bangun apa ni bangun istighfar jadi dua. Tidur lepas subuh, payah rezeki. Tidur lepas asar jadi gila. Tidur lepas maghrib menyebabkan suka tidur malam. Dalam kitab ni semua ni adalah sandaran-sandaran dia kepada pandangan-pandangan ulama lah. Kalau kita kata kata ada sunnah hadis <coughs> tu tak ada lagi tu. <coughs> Cuma mengikut realitinya begitulah suasana. Allahu akbar. Ha tulis tu. Adab bermimpi. Adab bermimpi pula weh. Kalau kita mimpi nak buat lagu mana? Wa idza ra'aita fi manamika ma yasurruka ruya fahmadillah. Tu dia dah tajuk dia adab bermimpi. Dan apabila engkau lihat pada mimpimu eh. Hey, bila kita lihat dalam mimpi kita Perkara yang menyukakan Allahu Akbar, suka kita Dalam mimpi kita ni, kita mimpi Pakai comel, cuba besar. Nah, ha. di atas kerusi comel. Kalau kita mimpi lagi tu, kita nak tahu apa tu? Nak tahu apa? Ha. kita kata kita nak kerja di orang besar lah, orang ada orang ada ilmu. Contohnya dah. Atap pemimpi takut. Mimpi nyo kerja di hari harimau. Pocak si kita lari. Nah. Ha. Bagaimana, suatu, bagaimana sikap kita bila mimpi takut, mimpi buruk, atau mimpi uh, baik. Tengok. Dan apabila engkau lihat pada mimpi engkau barang yang menyukakan akan dia, mana benda yang mengembirakan kita daripada mimpi itu, maka puji oleh kamu akan Allah. Kita kata alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dan takbir oleh kamu takbir oleh kamu dengan kebaikan yang patut Nah saya terhasil demikian itu Mana kalau kita mimpi banyak kita kata Alhamdulillah Mudah-mudahan Allah Ta'ala Anugerahkan perkara ini menjadi kenyataan Insya Allah dapat Tapi jangan cerita dengan orang Kecuali Orang-orang yang kita percaya dia, Ustaz kita ke, kawan rapat kita ke Jangan cerita semua orang Jangan tulis dari Facebook Tak boleh tulis dari Facebook tak jadi ha? Ini eh? tulis, oh aku semalam mimpi gini-gini Tak usah kita boleh boleh cerita mimpi kita ni kepada orang yang kita percayai ataupun orang ahli-ahli ilmu yang boleh menafsirkan mimpi kalau kaki kelentong jangan royak baik dan apabila engkau lihat barang yang menjahatkan akan dia kau mana mimpi buruk menakutkan jatuh bangunan ke nyoti dibalok ke apa benda lah dah maka berlindung kamu dengan Allah taala daripada kejahatannya Mula-mula kita sedar Astagfirullahalazim Terus kita kata A'udzubillah minas syaitan raja A'udzubillah min, min hamzihi wa nafqi wa nafsihi Baca nak kan okay? No, no, ta'awuz tu Dan engkau ludahkan pada kiri engkau tiga kali Kita balik kiri kita ludah <tuh> Tulis itu Ludah tanpa air liu oh, Kalau ada air liu <tuh> Kebetulan bini tidur alik ni Dia pun celik patut Eh Bil tirih kau kena hujan. Malah buta hujan nyanyo kau itu. Ludah tanpa air liur eh. Bunyi seorang tak apa. Jangan ludah dia. Tiga kali. Dan engkau berpaling kepada lambuk engkau yang lain. Kita pusing lokasi tempat tidur. Kalau sini, tukar di sini. Dan jangan engkau cerita dengan dia akan seorang. Maka bahawasanya tiada memberi mudarat akan dia. Dengar ni. Jangan cerita kepada suami sebelah pun jangan banyak. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Ya Allah takutnya okay, kita minta berlindung Allah Taala. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Baca tiga kol, baca ayat kursi, baca apa saja. Jangan cerita dengan orang. Dan apabila engkau cerita atau engkau seorang akan mimpinya maka jangan takwil akan dia hingga ia bertanya daripada orang yang demikian itu atau engkau minta izin akan dia padanya. Ingatlah. Mana kalau kita cerita Benda buruk jangan cerita kepada orang sekali-kali. Kalau kita nak cerita juga kita kena cerita kepada orang yang betul-betul pakar dalam bidang bidang, bidang tafsir mimpi. Dan tulis itu. Tulis apa? Dan kalau dia cerita kepada orang mungkin mimpi buruk itu akan menjadi kenyataan. Mungkin mimpi buruk akan jadi kenyataan. Bahaya ke tidak? Sangat berbahaya. Ana jumpa dah. Kawan kita ni dia cerita mimpi buruk dia kepada orang Ini pengalaman lah cerita pengalaman Dia cerita mimpi buruk dia kepada orang Apa jadi? Jadi sungguh benda yang dia takut tadi Jadi sungguh Betul-betul kita nasihat dia Lain kali Ikutlah sunnah Nabi kata bila mimpi buruk Ta'awaz billah Baca ayat-ayat Quran, ayat kursi Baca tiga kur, baca doa-doa Minta selamat Dan jangan cerita kepada orang sebab dia akan jadi buruk. Dia akan terjadi benda tu. Maka inilah yang menakutkan kita para pelajar sekalian supaya adab-adab mimpi ni sudah ada dalam buku kita Perisai Muslim. Jadi kita tak usah panjang-panjang. Cukup setakat itu dulu insya-Allah. Tanda boleh itu. Adab makan. Adab adab makan. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin